Jendela perpindahan Liga Malaysia telah bermula pada 2 Disember dan akan tamat pada 23 Februari 2023. Skuad Tok Gajah diramal akan menjadi pencabar terkuat Liga Malaysia musim 2023 apabila umumkan kemasukan 4 pemain tempatan berpengalaman daripada Johor Darul Takzim. Izham Tarmizi Azrif Nasrul Haq dan Syazwan Andik hanya dipinjamkan manakala Fadli Syaz pindah secara tetap dengan kontrak 2 tahun. Pahang dijangka akan membawa masuk beberapa lagi pemain tempatan dan import baharu untuk memperkuat bahagian serangan dan pertahanan. Seperti kebiasaan, pemain dipinjamkan tidak boleh diturunkan lawan JDT kerana ia ada dalam perjanjian. Adakah JDT mahu jadikan Pahang sebagai Melaka United terbaru atau cuba pancing Manuel Hidalgo dari Tok Gajah? Hidalgo masih ada baki kontrak 1 tahun di Darul Makmur tetapi masih ada peluang untuk kelab lain dapatkan pemain muda Argentina itu. Hidalgo dan kekasihnya masih belum pulang ke Malaysia walaupun Pahang telah mula sesi latihan untuk 2023. Dengan Faisal Halim sah serta Selangor dan terbaru sayap Syria Mahmud Al-Mawas ada dikaitkan. Gergasi Merah sedang giat mencari penyerang untuk gantikan Herlison Kayon. Satu sumber tidak kukuh melaporkan Merah Kuning sedang mengintai hikmat penyerang Brazil Edgar Junior yang kini bermain di Liga 2 Jepun. Edgar baru saja sah tinggalkan kelab Nagasaki selepas menjaringkan 12 gol dan mencipta 2 peluang gol dalam 41 penampilan. Masa bermain Edgar Junior di Jepun cemerlang apabila membantu kelab Yokohama Marinos menjadi juara Liga pada 2019. Ketika di Yokohama, Edgar Junior menjadi rakan baik pertahanan kiri dan kapten Thailand Tiratun Bunmattan. Tetapi ini masih kabar angin dan kemungkinan Edgar berpindah ke Liga Thailand adalah lebih kuat. Herlison Kayon pula telah ditawarkan kontrak tambahan. Untuk perkembangan lain, bekas pemain sayap Kedah Mahmud Al-Mardi ada dikaitkan dengan perpindahan ke Negeri Sembilan. Pemain Jordan itu baru dilepaskan Kedah dan dikaitkan dengan kelab di Liga Qatar dan Arab Saudi. Satu perpindahan mengejutkan jika Al-Mardi berpindah ke Negeri Sembilan kerana admin jangka kelab bermain di Piala AFC seperti Sabah atau Terengganu mahu dapatkan sayap berkualiti itu. Satu lagi perkembangan terbaru ialah kelab polis Diraja Malaysia telah lepaskan ramai pemain utama termasuk 3 import pada 2022 iaitu Alex Amponsa Martin Adamik dan Milos Lakni. Pemain tempatan dikaitkan ialah Zulfahmi Hadi dan Alif Najmi. Import terbaru dikaitkan ialah penyerang Nigeria dari kelab Syria Al-Ahli Okiki Afolabi menurut Fadirol Suhaimi. Kuala Lumpur City pula bakal dapatkan hikmat pertahanan kiri Sabah dan bekas Malaysia bawah 23 tahun Nazirul Naim.